Assalamualaikum dan selamat petang semua. Kembali kita dalam Real Conversations with Anita sebuah podcast kesihatan mental yang dibawakan kepada anda oleh Miasa Malaysia. Kita bersama dengan Faizal bin Ismail ataupun lebih dikenali dengan FBI, seorang pengacara, pelakon, penyanyi dan penyampai radio Malaysia. Beliau terkenal sebagai penyampai radio Era Hot FM dan juga Zayan. Terima kasih FBI oh, sudi hadir ke studio kami. Alhamdulillah dalam real conversations with Anita apa khabar FBI? Baik alhamdulillah Puan Anita dan juga Miasa. FBI sebagai soalan pembukaan mungkin sedikit sebanyak apa yang FBI tengah uh, laksanakan sekarang? Alhamdulillah. Hmm. Baik bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi terima kasih Puan Anita terima dan sama. juga uh, Miasa kerana sudi menyebut saya walaupun Uh, banyak kali sebenarnya cuba untuk memanggil saya tapi Sibuk kan? Sibuk kan? Sibuk balik haji, tanya oh, balik Alhamdulillah haji. Dan sebenarnya saya travel hari-hari uh, 103km lebih kurang uh, Dari, <laughs> dari uh, Kuala Selangor nak menuju ke Astro kemudian ke oh, Cyberjaya okay. So ada macam kan, uh, ada um, triangle dekat situ lah yang um, saya yes. perlu ni Tapi 103km, tapi alhamdulillah. alhamdulillah Itu yang saya lakukan hampir setiap hari Tapi kalau saya letih sangat, saya akan berada di Cyberjaya rumah anak saya yang pertama Isi. dia dah kerja di sana anak-anak okay. kita dah kerja lah. masya-Allah Masya bapak dia nampak muda lagi oh, okay. alhamdulillah Apapun. betul muda lagi <laughs> tapi saya syukur kerana dalam keadaan sekarang saya berada pada tahap yang saya bagi, bagi saya saya nak dalam tahap ini iaitu menyampaikan dan menerima ilmu ah ya, macam tu dan ya, apa yang saya betul. buat walaupun di radio Zayan wanita jumpa saya dekat sana betul itu adalah maksud saya saya tidak lagi menjadikan apa yang saya buat sekarang ini sebagai kerja. Tetapi saya nak nikmati proses itu. MasyaAllah. Hmm. Jadi segala perusahaan FBI yang kita laksanakan, kita niatkan sebagai ibadah insyaAllah. Benar. Alhamdulillah. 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 Okey, FBI. Tadi kita dah uh, chat-chat behind the scene. Hmm. kita dah tahu kita sama-sama orang Penang. Sungguh. Sekolah pun sebelah-sebelah. No, tak oh, sangka abang. sungguh. sebelah-sebelah no. oh, lah. ya. Yeah. Common Green Lane dengan Penang Free School. Betul. Umok jangan bagi tahu. Ah jangan habaq. Bagi tahu jangan habaq. Hmm. tak habaq muda kita Muda sekolah. lagi, muda lagi. Okey, <laughs> alhamdulillah. Okey, uh, FBI mungkin um, kita yeah. semua mengenali FBI sebagai seorang pengacara lah. Pastu dah ada berlakon sikit, menyanyi. Uh, tapi fokus penyampai radio kan fokus okey fokus alright so era hot fm yang meletup dulu hot fm ah eh? okey panggil angin tu uh, and dan juga sekarang uh, zayan radio jadi mungkin sedikit dia ya, fbi uh, bila yang fbi sedar minat ni dalam bidang mungkin punya radio ataupun berlakon dulu kan yang minat kan menyanyi kan tiba-tiba jadi wow. pengacara kan macam mana saya pun tak tahu tapi saya memang minat dalam kerja-kerja uh, depan tabir ni tapi daripada kecil lagi mm -hmm. saya tak tahu daripada bapak saya ke sebab okay. dia memang suka kepada benda-benda macam seni kalau nak dengar muzik tu Okay dia memang beli Banyak lah hati-hati masa tu yang uh, bukan instrumen dia tak main oh dia tak main instrumen tapi dia suka okay. dengar oh suka dengar okey uh, a uh, of course prmd tu masa tu geng-geng Jamal Abdillah apa semualah okay. ha uh, sudirman memang dia suka semua dan semua hebat pun uh, benda tu absorb masuk dalam saya ha uh, ha daripada kecil lagi dan uh, tabiat tu saya lama-lama saya -lama melekat dengan tabiat mendengar radio <laughs> ah, Balik okay. sekolah je Saya akan dengar radio Malam-malam saya akan dengar radio Tapi orang dulu dulu kan Macam tu saya pun sama Demang, sungguh, so, ha, Dia memang Sungguh lah betul Dia jadi macam pun dengar radio je Dia macam sahabat mm, kita tau Betul Malam-malam ah, tu Tambah-tambah kalau kita Fras dengan girlfriend ke apa Kita dengar radio, <laughs> dengar, radio. dengar, lagu putus cinta Kisah dalam lagu Tu dia kisah punya berjela Apa semua Sekejap lagu pasang Oh terasa macam feeling Macam kita tengah putus cinta Padahal orang lain, orang lain punya <laughs> Kan kita punya layan lagu Tambah-tambah Dan bila masuk uh, ke sekolah menengah minat tu makin bertambah okay. apatah lagi saya masuk asrama gitu bergaul dengan kawan masa tu rock kapaklah the okay. 80s tu sampai awal hmm. 90s tu memang zaman wings siapa semua tu betul memang kita suka sangat jadi minat tu sampai kan saya rasa macam satu hari aku ni nak jadi salah seorang Tapi, saya betul tak tahu nak jadi apa lagi bukan yang okay. kata satu hari aku nak jadi penyampai radio tak okay. aku nak jadi orang yang di hadapan tabir Ah, okay. ha, lepas tu saya tiba-tiba Minat nak bercakap kan? Minat macam tiba -tiba, mana? Saya tiba -tiba? nak mempamerkan bakat saya Tapi okay. masa kecil pun Saya adalah satu-satunya anak mm -hmm. Ataupun ahli keluarga sebenarnya mm -hmm. Yang tiba-tiba boleh ke depan mm -hmm. Yang lain semua nak ah, Tak mahu, tak mahu, tak mahu Semua tak mahu. behind the scene ah, lah kan, yeah, ah. okay. Tapi saya akan ke depan, ke depan Saya akan masuk pertandingan Pidato lah Saya I pernah see. dapat nombor dua pinang tau ah, oh, sa so, Kenapa saya tak dapat nombor satu? Sebab saya lupa pantun saya yang last <laughs> Masa tu saya senyap je. Lepas tu macam mana ah, anak ni mana ni? Dia, dia tak main. Yang lain cuma saya kan? dah deliver dia semua okay. kan. Sekali tak main pantun dua tu. Tu depan saya, nombor dua. Wabila hitam. Orang punya fras dekat saya. Cikgu saya fras <laughs> kan. Tapi itulah Alhamdulillah. Itu memang dah takdirnya kan. Dan hmm. akhirnya saya melanjutkan pelajaran dalam MESCOM. Dekat okay. UITM insyaAllah. Lepas saya ambil STPM. Dan selepas itu saya terus join satu radio. Eh, radio era yang masa tu baru dikenali baru nak bertampak 1998. Yeah. Era masa tu baru 6 bulan saya minta apply uh, jadi intern lah. And then masa tu Halim Osman, Dina yes. on semua tengah betul. very powerful names lah. Dia punya household kan. Yeah. Lepas tu kita cuba-cubalah macam mana nak jadi macam dia orang ni sebab saya minat saya dia dah macam Menggeletak dah benda ni macam betul, mana betul, ni. Okay. Aku hmm. nak ke depan, ke depan, ke depan. Akhirnya yeah. saya dapatlah buat Sikit info traffic Info cuaca Oh oh info cuaca Itu Lupa, pun seronok Bukan main Telefon habis orang kampung Saat lagi tahu. suara aku keluar <laughs> ni Apa tunggu Ambil Suhan dengar, suan dengar. Hmm, kan, Kalau ada kaset rakam Tapi Alhamdulillah Kemudian Saya uh, Saya rasa Allah SWT ni Bila kita betul-betul nak Kita usaha Mesti dia bagi So ada Jalan time ada. Dipendekkan cerita Saya dapat spot Tapi spot dia Mula-mula bukan Spot yang utama tau hmm. Bukan slot yang Prime time kan semua Tapi dari uh, Pukul 2 pagi Sampai 6 pagi Bayangkan So hmm, saya tak odd tahu hours. saya Odd hours. Hmm. Saya tak tahu saya cakap dengan siapa. Dia panggil graveyard shift kan. So saya tak tahu saya cakap dengan siapa. So saya hanya bercakap dengan di sini Atau kadang-kadang seorang dua <laughs> yang telefon saya. Dia pendekkan cerita ada kekosongan di bahagian petang. Oh, dah ada pengalaman sikit. Yes. Ah, ha, kut siaga masa tu dia tariklah masuk, hmm. Pukul enam. Lepas tu masa tu saya baru support-support uh, ni and then buat copywriting juga lebih kurang tak dapat permanent uh, job lagi Faham? until I was uh, offered by Hot FM. Okay. Ah. Berapa lama dekat era MPI? Uh, saya rasa tujuh tahun juga. Oh, lama juga. Uh, daripada tahun 98. So, era yang membuka jalan lah. Kira. ERA membuka jalan. Kira macam hmm. sekolah saya lah dekat situ. Betul. Tapi dengan ilmu copywriting apa semua yang dapat, saya rasa preparation untuk I jadi seorang announcer yang okay, steady tu, bila berhijau ke RFM tu, maksud-maksud dengan gandingan dengan Farah Fauzana. So, ketika itu saya berada di macam meniti puncak lah. Menuju puncak kan tu tu Menang banyak awards time tu lah Menang banyak awards uh, masa oh, tu sure. And then tahun 2013 Saya berhenti yang I took a yes. break tu lah mm. Sebab I rasa dah sampai satu tahap Saya rasa macam dah burn out Tanpa bagi banyak benda sangat And mm. then saya I rasa I kena Kalau tidak I nak buat apa lagi I nak buat apa lagi Semua dah cuba Macam-macam angle hmm. If you compare all of it Macam pengacara Atau ada berlakon sikit mm. Nyanyi Yang mana satu You find the most meaningful lah. Meaningful is uh, of course radio. Radio, lah, radio. Kan? very personal. The mm -hmm. other medium yang saya rasa semua orang boleh relate. Mm -hmm. uh, you buat apa pun. Yang ha. mana yang best kali kalau dekat radio ni buat apa yang paling best? Kira paling seronok ke paling Bila you makna? you dengar luahan. Oh, dengar luahan. Ya, yeah, yeah. luahan. Ataupun you dengar cerita orang nak share. Mm. Uh, because dia orang rasa kita ni sebagai kawan. Macam kita mm. dulu juga dengan kecil-kecil dengan radio kan. Mm. Kita nak dengar orang sharing dekat kita Tapi kali ni Kita sendiri Yang offer benda tu So bila kita dengar Dan kita dapat feedback Berbanding dengan Kalau kita Seorang-seorang je bercakap Yes of course Kita pun boleh share Tapi bila ada Two way tu kan Betul, interaction tu Sedap Rasa hmm. macam Meaningful kan Meaningful hmm. Dan apatah lagi Kalau Dia sebenarnya Dia tak tahu nak luahkan dekat siapa Betul Aku nak pergikan kawan aku Aku suka But radio Ada magic tu Sebab apa hmm. you tak payah Tunjuk your face Yes Kan. And you can come in Anonymously lah In that yes. sense Orang tak Betul. tahu siapa Orang dengar suara je Tapi tak tahu siapa kan Betul. Actually Sama yang macam Bukan nama sebenar yang kita buat Betul. Ataupun ada yang ni kan Dia orang boleh luahkan Tanpa hmm. orang kenal Betul. Yes siapa So FBI dah Kata tadi burn out burn out hmm. daripada segi menjadi penyampai radio daripada tapi daripada segi, segi yang menyanyi tadi berlakonan semua tu ke yang tu macam tak berminat pada waktu tu dan uh, saya kan? tak letak fokus saya tapi walaupun uh, hmm. burn out tu sebab hmm. daripada segi my uh, my routine, routine daily yeah. tu uh -huh. I buat radio tu daripada pagi kot, pukul 4 semua dah kena bangun kan uh -huh. and then pukul 6 dah uh -huh. kena cakap dekat radio and then until uh, pukul 10 and then ada post mortem and everything discussion dengan team Lepas tu, I kena attend the uh, events And then, I had TV recording and everything mm -hmm. So, macam, oh, okay Too much Too much So, mm. selama bertahun-tahun tu Betul Dan Macam tu je rutin, Adin Macam tu je rutin mm -hmm. Ni, I rasa sifat I yang Bila kita dah terlampau sibuk Ada sikit ignorance lah Dekat rumah ha Family Family semua kan mm -hmm. Sebab apa? You penat You macam ni layan anak you betul. Wife you betul Balik betul. penat Balik. Mahu marah ha? oh, iya, Benda tu datang lah Ha, kalau betul. fikir benda tu memang sekarang menyesal betul lah kan betul tapi uh, kita rasa macam macam mana aku nak elak benda tu masa hmm. tu fame lah fame. because of the name uh, semua dunia lah dunia. Dunia. <laughs> dunia itu senang cerita lah. betul semua datang kat kita betul. and then kita ada tanggungjawab dekat betul. situ kontrak kita ada betul. kita nak tolak pun tak boleh hmm. tv radio semua nak kat kita kan tapi daripada segi duit memang tak ada masalah alhamdulillah hmm. duit tak ada masalah hmm. tapi adalah benda yang kita tercicir betul Nah, itu mungkin Seterusnya insyaAllah Saya akan cerita Tapi FBR ya, kan? Pada waktu tu Did you realize all of this Ataupun ini Saya tak realize Tak realized masa realized, tu. Realize after lah After In hindsight After few so years Kan hmm. Baru saya tahu Benda tu ada Efek untuk hidup Efek hmm. untuk keluarga betul. Sebab masa tu Kita rasa kita berada Di tempat yang betul hmm. Kita buat benda yang betul hmm. ha, Ini nasihat juga Alain ni betul, Bukan eh? untuk semua ini. Itu diri saya balik lah kan hmm. Kita buat benda yang betul Kita nak memiliki Okay Memiliki Okay Sebab kita Memang dah diprogram Daripada kecil macam tu mm -hmm. Okay You pergi sekolah You okay. ni dah okay. dapat grade yang bagus Apa mm -hmm. semua Bila you keluar Kan You mm -hmm. akan pergi uh, University in University okay. you dapat scroll Apa semua mm -hmm. And then after that You get a good job Yalah, uh, You always have to climb lah Climb, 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 climb. So kita tak nampak Benda lain lah Betul. Kita tak nampak Okay nanya You kena ada sometimes Untuk diri you mm. kan, ni Untuk uh, pengisian agama Apa Betul. semua Kita Betul. tak nampak benda tu Betul So saya ingat macam saya buat tu betul lah dalam track yang betul di atas track hmm. yang betul sampai satu tahap tu rasa uh, eh tapi saya tak sedar lagi kan hmm. kenapa rasa macam hidup tak seronok okay. ha, hidup tak seronok apa senang. semua And then akhirnya keluarlah sekejap I rasa macam hmm. nak release tension tapi bila I keluar pun benda yang sama berlaku mungkin sebab nama saya masa tu masih ada walaupun aku hmm. berhenti sekejap daripada radio tapi offer pula datang yang lain. Hmm. Syarikat lain boleh over hmm. walaupun saya tak buat radio. Okay. Program TV masuk, ini ini, ini semua hmm. masuk apa nama buat Akademi fantasia, Betul. dua macam ni apa semua. So, hmm. Macam benda tu masuk balik, kan? Hmm. So, I tak ada set settle ini lagi. Ini lepas lah. 2013? Yes. Oh, this was after I'm 2000. I'm masih aktif. Oh, masih aktif pada waktu tu. I akhirnya buat satu company event management, production juga. Okay. I sempat buat uh, dua program. Mm -hmm. Tapi ada lah huha-huha dekat sana sini. So, I tak nak buat dah. I focus on my hosting punya mm -hmm. jobs. And then, buat je kerja-kerja yang macam biasa. Sampailah I buka satu channel digital. Okay. I would say, mm -hmm. <laughs> this channel adalah channel yang pertama. I think sekarang podcast ni orang dah buat banyak. Ha, kan? banyak dah. Tapi masa tu I buat satu konsep yang orang boleh dengar. Radio secara online, digital semua. Okay. So, I pakai kan play card kan. Mm -hmm. So I I pasang satu kamera Mivo dia auto okay. dia, dia auto detect, ah, dia boleh. dia boleh detect and everything yes. kan. Mm -hmm. So I rasa dan orang pun tengok masa tu apa benda dia ni buat mm -hmm. 2017 Facebook masa tu Facebook live baru nak naik. So mm -hmm. ada orang rasa macam ini ini orang tak pernah tengok ni. Mm -hmm. Tapi yang mengutuk pun ramailah. Itulah mm -hmm. pergi berhenti video apa semua kan. Mm -hmm. Tapi ada rasa macam I buat something yang pasukan ni lah. duduk rumah ni and then I tak sangka benda tu jadi. View sampai banyak kan hmm. Masa live tu Pasang lagu lah itu ni semua Sampailah satu tahap tu Facebook ban Sebab apa? Copyright issue. So, saya tak buat dah lah Lepas tu hmm. uh, and, and then Farah Farzana join I okay. mm -hmm. Dia pun masa tu berhenti sekejap radio Betul. Dia join And then kita set up satu lagi uh, ni uh, Another hmm. macam um, Better version of uh, my life lah Dia hmm. dipanggil uh, Di bilik okay. uh, So, di bilik tu Konsep dia Lebih kurang macam ni Okay Tapi uh, kita kan tak sangka Satu hari Banyaknya podcast macam ni hmm. Padahal kita kan dah berhenti dah buat tu Betul lah tu Saya <laughs> cakap dengan Farah Eh kugih Macam mana kan? Tapi tak apa hmm. Mungkin satu hari kita boleh buat boleh. Sebab Betul. Dekat YouTube semua pun Followers pun uh, Banyak kan Alhamdulillah banyak Alhamdulillah. So benda tu Ada benda yang banyak Untuk I nak buat I Dapat I Nak buat I Dapat, I nak buat, I dapat. Hmm. Uh, Tapi Itulah Ada yang tercicir Ya yeah? Okay so hmm. itu sedikit sebanyak lah kan FBI tentang perjalanan kalau kita melihat kepada career FBI sendiri uh, daripada permulaan tadi minat daripada kecil tu hmm. kemudian uh, major in MESCOM. Kemudian daripada situ uh, masuk kepada uh, radio era permulaan ataupun bertapaknya lah FBI dalam bidang mm. penyiaran ataupun penyampai menjadi penyampai radio yeah. dan kemudian Hot FM di situlah orang kata oh. your career flourished uh, yeah. Dan kemudian hari ini bersama dengan Zayan. tetapi mm. dalam masa 9 tahun tu buka production sendiri mm. banyak offers daripada syarikat yang lain so it has been a very successful journey I would say for you in your career alhamdulillah yeah. tapi sudah tentu ya bila kita berjaya ni. Uh, ada ujian-ujian dan ujian ni Allah berikan FBI. ya. Um, saya pun perjalanan agak sama juga. Hmm. Um, Allah kena uji. Sebab kalau Allah tak uji, kita tak tarik handbrake. Benar. Benar. Jadi kita nak berkongsi hmm. pengalaman hmm. Uh, nak mendengar uh, kisah FBI sendiri um, supaya mereka yang di luar sana yang mungkin ya FBI sudah tentu mungkin melalui perjalanan yang agak sama sekarang tengah bergelut Mendapat orang kata kekuatan Kekuatan semangat hmm. aa, Mungkin daripada kisah pengalaman FBI sendiri Mereka aa, mendapat harapan Bahawa okay, ada jalan keluar sebenarnya Dan mungkin apa hmm. jalan keluar ni FBI Bagi mereka, bagi kita semua InsyaAllah kita akan kongsikan selepas ini ah, okay. aa, Dalam Real Conversations with Anita Uff. Bersama dengan Encik Faizal Ismail Ataupun lebih mesra dikenali dengan FBI Selepas ini hmm. FBI kita tadi dah uh, melihat lah your whole career progression dan sebagainya dan sekarang bersama dengan Zayan tapi dalam waktu-waktu kita um, climb this ladder menuju kejayaan tengok apa lagi yang perlu dicapai dan sebagainya pasti um, ada ujian-ujian uh, ni hikmah dia sebenarnya alhamdulillah hmm. jadi mungkin uh, FBI nak berkongsi sedikit kami difahamkan bahawa FBI juga ada berjuang dengan isu-isu mungkin isu-isu kesihatan mental yeah. ataupun cabaran-cabaran yang lain bila tu FBI yang ada cabaran-cabaran tersebut ataupun um, FBI merasakan something is not quite right yeah. um ataupun mungkin rasa hilang fungsi dalam kehidupan ke terganggu oh, ataupun Allah. terjejas ke kesihatan mental macam mana Okey um, Anita dan juga semua yang <coughs> tengah ada kat sini kan, kalau hmm. dengar yang tadi first tu sebelum kita ambil uh, kita break tu memang kalau nak kira macam uh, successful tu daripada segi kerjaya tu ya yeah, saya boleh katakan apa yang saya nak semua saya usaha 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 dapatlah dapat Alhamdulillah. Ya, tapi saya macam okey bukan tak ada hujan hujan pun ada mm -hmm. sebelum tu tapi kita ni macam okey aku nak juga aku nak juga sampai satu tahap tu uh, saya memang uh, bagi saya saya adalah seorang yang terlampau ambitious yang sangat besar impian saya saya tak pernah letak target saya di bawah-bawah saya nak jadi lepas satu-satu satu-satu satu-satu. and then i pernah ada juga target nak pergi ke luar negeri apa semua nak juga sebab kawan-kawan saya -kawan pun ada dekat sana UK kan so i for um, you did you yes. furthered your studies yeah. right yeah, yeah. studies yeah. kat sana dekat mm -hmm. uh, Cardiff mm -hmm. untuk uh, apa masters in creative industries tapi uh, masa tu 2018 and then I bawa semua family apa semua pergi sana. Mm -hmm. uh, tinggal sekejap. I rasa memang nak rasa nak explore negara orang. Mm -hmm. And then my kawan pun ada support kat sana. Uh, memang saya berjaya masuk ke universiti. Memang bukan senang di usia yang masa tu baru uh, dah, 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 40 something lah, mm -hmm. kan? uh, lepas tu I macam okay. Aku dapat lagi. Aku dapat lagi. Mm -hmm. kan? Tapi uh, ini yang tiba-tiba. Dia jadi satu turning point yang saya tak sangka saya tak tahu kenapa a um... Because of the COVID-19 yang tiba-tiba datang tu. Dekat UK dia hit dulu tau. Okay. Masa tu. And then they... And uh, and 2019 ke? Uh, early 20, 20, eh? 2020. Early 2020. So think dalam Januari kot. Januari. Januari. Tapi, tapi masa tu kita baru dengar. Betul. Dia ada dekat Wuhan apa yes. semua kan. Ha, tapi masa tu tak ada apa lagi. My family mm. semua ada dekat uh, TPI apa semua kan. Dalam satu rumah apa semua. Tak ada masalah. Kita orang enjoy dekat sana. My anak pun dah, start, dah sekolah sana. Mm. Dia memang suka semua kan. Tapi... Uh, masa Mei kot macam tu. Okay. Tiba-tiba ada something yang symptoms yang tiba-tiba hit me. Dia macam I rasa bertigo kalau sehari dua tak apa. Hmm. Ni macam lama. Dulu I pernah pergi diving dulu pun ada pernah rasa benda ni. Betul. Biasa. Tapi kali ni macam lama. tak apa kot. Lelak, like, lelak, like, lelak. Like, like. Lepas tu my wife kata, eh dah lama sangat pergilah check kan semua kan. Tiba-tiba I jadi macam risau dengan kesihatan I. Okay ha, Bila mula dah mula dengan vertigo tu lah ha, Betul Bila dah hmm. bermula dekat situ okay. So macam Alamak Kenapa benda ni Boleh jadi kat saya Lepas tu I pergi dekat doktor First time I pergi Masa tu belum lockdown lagi Tapi doktor kata uh, dia, so, dia, okay. dia, dia buat Basic punya test Semua tak ada masalah Okay Go back and Try to relax Apa semua Dengar calm music eh. Masa tu mana Dia orang suruh dengar Selama agama Sebab dia orang Betul kan? <laughs> So yeah. calm music Motivational hmm. Meditation kan? Meditation yeah. Yeah. I pun tak tapi bila langsung nak dengar daripada segi solution agama ni semua kan. Mm ha -hmm. uh, dengarlah sebab kita anggap benda tu macam normal tak betul. ada apa mungkin sebab covid doktor pun kata sebab mungkin sekarang ni tengah covid apa uncertainty masalah. mungkin uncertainty. kan. Uncertainty uh, yes. betul. Jadi kita cuba heal daripada segi itu tapi tak dapat juga. Okay. Sampai eh tiba-tiba dia macam ada satu malam tu saya dapat panic attack. Okey. I I rasa I dream something okay. tapi I cannot remember lah. Mhm. Mm ada something tiba-tiba I woke up at 3 am. Okey. Kan? Kena panic attack. Tak, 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 tak. I suka pakai smartwatch. Mm -hmm. Masa tu, tengok, eh, why? 120. Oh, heartbeat heartbeat kan. Ada mm. rasa macam diri saya itu macam berpeluh. Macam nak putus nyawa macam Macam kan nak ni? putus nyawa. Ho, ha, ho, ho, macam mana ni. Ha? Nanti awak panggil ambulans. Kalau tak settle ni, mm. panggil ambulans cepat. Kalau tidak, uh, tak tahu lah apa jadi dekat saya. Mak saya dah macam menjerit ke itu. Dah, ada. Lepas tu dia kata relax. Dia, dia, ambil air apa semua bagi saya minum. Um, dia calm me down. Mm -hmm. uh, lepas tu around 20 minutes macam tu. Saya tengok saya ni lama-lama dia turun. Turun, mm. turun, turun. Dia macam makin okey, makin okey. Okey, okay, saya lega lah. Betul. Okey lah, kita tak payahlah apa-apa. Okey, hmm. dia kata tak ada apa ni. Try dia nak tidur balik. Okey. Tidur balik berjaya. Adakah everyday FB, lepas that panic attack, FB rasa as if it's going to come again, it's going to come again? I I started uh, worrying macam too much lah lepas hmm, tu over overthink o, lah o, overthink The, Sebab i relate dengan my symptoms before that okay overthink uh, too tu, tu, okay and then uh, uh, imbalance pun kadang-kadang macam chemical apa, imbalances ha, macam kenapa I jalan ni macam atas angin uh, apa Dia rasa macam tu betul. tau betul pelik lah sebab i tak ada fikir apa walaupun yes covid covid tapi i ada family i i, I still uh, got in touch with my parents dekat malaysia apa semua tapi kenapa boleh jadi macam ni? Sampailah saya rasa macam okay, something is not right. Hari-hari lepas tu, dia jadi makin lama, makin less tau. My, my, my hmm. waktu tidur tu. Makin lama, makin sikit. Makin pendek, sikit. Makin, pendek sikit. makin pendek, makin pendek. Makin susah nak tidur lah. Makin susah nak tidur. Brain cannot shut? yeah cannot shut. Yes. I don't know why. Hmm. Tapi pergi dekat uh, doktor, doktor kata sama juga. Sama juga. Tapi doktor yang sama, bila kita pergi berulang kali, dia dah tahulah ini benda ni something. Betul. Did kan? he give you anything? Uh, dia bagi uh, ada palpitations bunyi uh, ni pills. Saya cuba juga makan tu tapi lama-lama tak jadi. Tak tak -ta ada Tadi apa efek dah lepas tu. Hmm. Tidur jadi memang lagi teruk akhirnya oh, I suffered lah. Hmm. How I long suffer. was this? How long did you suffer? Uh, le Batu because of that mm -hmm. and also because of the face to face punya kelas semua dah Uh, tutup. Mm -hmm. Kita ambil decision untuk balik Malaysia sebab border masa tu mula-mula tutup. Ah betul, border and then, tutup. And then dia orang tutup. Uh, dia orang yeah. buka balik sekejap. Oh, I see. And and then ah uh, kita beli the flight ticket apa semua. Balik okay. Malaysia. Balik Malaysia lah. Mm -hmm. Kita tengoklah nanti kalau apa nanti kalau ada rezeki datang balik macam mana mm. kan. Tapi air I applied for study leave lah. okay uh, For 8 months, uh, maximum oh, eight masa months tu. 8 months study leave. 8 months. 2 semesters lah. Ah uh, 2 semesters. Ha. Balik sini hmm. symptoms tu tak hilang dan lagi bertambah risau lagi bertambah pening sebab apa kan you ada dalam situasi tiba-tiba you nak buat something tiba-tiba terdatang -tiba balik betul lagi kan hmm. so rabot lagi i suffered dan benda tu jadi panjang sampai uh, total 5 bulan Five months, okay. Dalam masa 5 bulan tu FBI, hmm. ramai yang tak tahu bila panic attack ni rasa dia macam mana, you know, and all of that. Hmm. Tapi dalam masa 5 bulan ni, when you say you suffered in these 5 months, apa yang berlaku sebenarnya, FBI? I What mean did you do? Allahu adakah Akbar. tidur, adakah... Tidak. Tak boleh tidur kan? Tapi so rutin harian tu, how does it look like? I lost my life. I lost myself. I hmm. tak tahu kenapa diri I yang dulu berada di apa pentas-pentas yang gah berhadapan bukan dengan seorang dua manusia ribuan tapi kan? pernah ribuan stadium Putra Bukit Jalil itu 15000 pun Betul. boleh i handle tapi tiba-tiba i jadi macam tikus kenapa aku jadi macam ni mm -hmm. and then apa yang berlaku hanya menangis menangis duduk atas katil mm -hmm. and then my oh, i lost my weight of oh, mm -hmm. course kan daripada 85 mm -hmm. jadi sampai 61 Kecut Kecut Sampaikan kecut. Uh, Yang tahu Masa tu Keluarga terdekat lah Family lah Family hmm. Uh, hmm. Kan? Tapi yang lain semua tak tahu Yang hmm. lain pun, pun seraga dekat rumah masing-masing So Semua orang tengok saya masa tu Kenapa jadi macam ni Apa semua kan? Keluarga macam mana masa tu Eva? Keluarga uh, Of course My parents bagi Full support lah Untuk saya uh, Kadang-kadang Saya lari balik ke Penang Sekejap masa hmm. orang benarkan tu kan hmm. uh, Lari balik ke Penang Duduk dengan mereka sekejap okay. Allahu Akbar Anita dah, dah jadi macam anak kecil Betul. baliklah duduk bawah Betul. jagaan parents. Saya so, tak boleh gambarkan macam mana. Kita pula daripada dulu kita berada di satu pentas yang ini, tiba-tiba kita mas kita duduk dalam parents, kita nangis pula depan parents. Betul. Allah, tapi parents kita ni itulah di syurga kita. Betul. Kan dia tetap juga dalam keadaan kita umur berapa pun tetap pujuk kita tetap ni ya Allah Akbar. Hmm. Saya rasa macam oh bukan senang lah nak hadapi saat-saat uh, yang macam tu. Ada one point tu macam uh, my wife, my wife, my kids terpaksa tinggalkan saya dengan parents. Hmm. Dia orang pula balik ke KL teruskan kehidupan. How diorang. did you feel during the time? Ah ada salah. Salah sangat tinggi kan? <coughs> sangat tinggi untuk diri sendiri. Betul. Especially bersalahkan diri ya. Allahu Akbar. Salah. Aku salah ini. Aku salah ini. And then, the salah tu bukannya salah yang present ataupun for the past few days. Tapi dia... Uh, bawa ke mana-mana. Bawa kan? ke mana-mana. Bawa ke zaman PFS. Betul. Betul lah ni dah. Betul. Ria kepada anda yang mungkin tak tahu. Allah. PFS tu Penang Free School. So, FBI dah datang daripada Penang Allah. Free School. Saya CJR, Convent Green Lane. Sama-sama sebelah, ni. Sebelah-sebelah-sebelah. Sebelah-sebelah sebelah sekolah ni nama cerita dia. Tapi betul FBI. Saya pun sama sebenarnya. I was the same... Um, saya sebenarnya pada waktu itu, ibu saya was my anchor. Sebab kenapa? Kenapa bukan ibu dan ayah? Sebab ayah di kampung menjaga adik saya yang sarat mengandung. Hmm. Jadi only my mother came. Tapi mak saya yang anchor bersama dengan suami pada waktu itu. Sebab suami bekerja. Hmm. Jadi um, ibu bersama dengan saya menjaga saya dan anak-anak-anak kecil. maksud so, anak saya tiga tahun setengah dengan lima tahun hmm. masa itu. Can you hmm. imagine? Sebagai seorang ibu. I know hmm. you can imagine. Yeah. Sebagai seorang ibu perasaan bersalah sangat tinggi. Hanya ya melihat ibu menjaga anak-anak, hmm. kita tak mampu untuk berbuat apa-apa sebenarnya. Dan saya, I can relate to, memang kita menangis. I remember there was this one point I told my mom, I said, kita kalau cakap bab ni nak menangis. Ya? Tak apa. Saya tanya okay. mak saya, adakah Allah masih uji saya sebab macam FBI tadi katakan, five months you were in that situation. I was in that very difficult situation 6 bulan. Hmm. Okay. And during that 6 months tu saya pun tak faham apa sebenarnya yang tengah berlaku. You, you're so confused. Yeah. And you don't even know how to move forward kan. Yes. Yes. Dalam keadaan begitu. Kadang ada hari susah nak nafas, ada hari sangat takut. Padahal ada hari... you ada segala-galanya. You have everything. Yeah. You have a good job. You have a supportive family. Yes. You know, you have money. You have roof on top of your head. Yes. You have nothing more to ask for. Hmm tetapi Allah ambil nikmat tu. Itu yang saya cakap Allah tarik segala nikmat dan kita tak tahu macam nak move forward. Nah itu Maimun pada waktu mami why why is this happening kata? Is it because you haven't forgiven me for my past sins? Betul. Menangis-menangis cakap dekat mak ni and then mak cakap Ma, uh, adik mami dah maafkan adik untuk semua benda. Tak ada adik tak ada Allah. salah apa pun. As a mother. Tapi kita sebagai anak ifri eh. Yeah. And when I hear your story I can so relate sebab masa saya jumpa FBI dekat Zayan, FBI punya cerita macam cerita saya. Hmm. Sama. The journey tu and what you went through, orang kalau tak lalu orang tak tahu. Betul. And the reason why kita nak cerita supaya orang tak payah lalu cerita kita. Kes kita ni tak payah lalu dah. Sungguh. You know, if you're going through something, jangan takut, jangan malu. Sungguh. Reach out for the help. Yes. Allah uji kita ni sebab Allah tak lupa kita Menjadi kita nak cakap Allah tarik handbrake untuk yeah. kita hmm. Saya pun sama FBI I was just Oh I need to achieve this Oh aku kena jadi CEO Betul. You Betul. know Betul. a huge company You Betul. know I have to show people I'm the best Kita mengejar dunia ni lah cerita Dunia ni tadi dunia. FBI Sungguh. So we want to go back to your story oh. What happened after Okay Bila I setiap hari dalam keadaan yang macam tu hmm. Dia orang tahulah I tengah ada masalah Okey. Hari-hari minta maaf. Betul. Hari-hari. Setiap hari. Tak habis-habis. Betul. Walaupun orang dah maafkan. Betul. Wife pun kata, maafkan, tak ada apa dah, tak ada apa. Kita minta maaf. Kenapa aku rasa bersalah sangat ni? Last kali memang terus datang satu perasaan yang Allah. Ya Allah, engkau yang bagi aku semua segala, segala nikmat selama ni. Aku nak apa semua aku dapat. Tapi rupa-rupanya, Aku mungkin tak menghargai, tak cukup bersyukur dengan apa yang kau bagi dekat aku. That is what it is. Yes. Betul. Itu je. Sebab aku rasa selama ni aku buat dengan hasil usaha aku. Aku buat dengan masa tenaga kerja aku. It was Tapi me. Aku kan. Keakuan tu tinggi. Betul. Dan akhirnya Allah ambil satu je. Tak. Tidur kau, aku ambil. Kau boleh buat apa sekarang? Apa pun tak boleh buat. Apa pun tak boleh buat. Berkecamuk habis semua. Betul. Hidup cacah marbah. Yes. Allahu Akbar. Masa tu lah saya rasa macam ha, time ni bukan membesalahkan orang lagi dah. Betul. Aku bersalah dengan Allah. Tapi masa tu flashback apa tau? Hmm. Dosa pula. Betul. Dosa pula dia dok mai daripada zaman PFS Betul tu dia juga. Tok kaduk punya zaman. Dia dok mai satu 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 aku buat ni aku buat ni. Walaupun kecil sangat uh, apa kita rasa kecil masa tu tapi besar. Time tu jadi besar. Hmm. Bersang, besar besar besar. Allah oh, Betul. macam mana aku nak minta ubat ni kau terima tak? Boleh pergi tanya pula mak ayah saya Allah terima tak Atau pak saya ni Jangan risau Allah terima dia maha punya yang pengapa Mak ayah ni Masya Allah Dia bagi kat kita tu kan Dalam keadaan yang kita ni um, Tapi Anita ada satu story ni Bila saya dah macam dapat Benda tu yang aku kena kembali kepada Allah Apa yang aku buat sama yang Aku rasa macam okey Bukannya aku nak kata benda tu salah macam dunia hiburan saya tu apa semua tapi aku banyak jauh daripada dia. Sebab aku banyak kerja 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 kerja. So sekarang ni apa aku, aku buat? Dan kadang-kadang aku tak tidur ni aku ni aku berusaha. Dan kadang-kadang yang lemah uh -huh. bangun berlatih paksa uh -huh. untuk solat tahajud, solat awal waktu solat awal. Walaupun tak, pergi, tak boleh pergi masjid PKP kan. Betul. Tu. Paksa buka Quran. Buka Quran kali ni eh kita tengok surah ni dulu aku baca tapi kenapa kali ni aku buat baca ni aku terasa betul. Kenapa aku boleh baca Al-Hakumutakathur Hatta Zurtumul Maqabir? Dulu aku kecil aku hafal surah ini tapi sekarang aku tengok maknanya. Ya Allah ini aku, ini aku, ini aku, ini aku. Allah kata kamu akan dilalaikan dengan segala apa yang ada dekat dunia ini. Untuk berlumbu-lumbu untuk kamu kumpulkan. Hatta Zurtumul Maqabir sehingga kamu masuk kubur. Oh, aduh, tak kesan saya menangis lagi. Betul. Menangis memang tak berhenti masa tu Anita. Kita tak tahu dari mana stok air mata tu datang tapi Betul. dia keluar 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 sampai satu masa ya Allah, aku dah tak tahu jalan, kau bagilah aku jalan keluar. Aku bertaubat kepada kau ya Allah. Mintalah jalan keluar. Saya tak tahu apa yang akan ni. Tapi setan ni dia akan bisik kat kita jalan keluar kau mati. Jalan hmm. kau keluar kau mati. Betul. Memang macam itu je. Kan kalau orang yang pernah mari jalan keluar kau mati. Kau tak boleh. Betul. Ketika saya minta jalan keluar, saya tak tahu ke mana. Kita rasa macam itu je lah. Anita tahu tak masa tu. hmm uh -huh. Kita rasa tidur sekejap itu, kita mimpi yang indah tu lebih baik daripada kita berjaga. Betul. Kita tidur sekejap, kita mimpi kita tengah gembira. Tapi kita bangun, kita dalam keadaan. Betul. Eh, aku tak macam mimpi aku tadi. Kenapa aku tak mimpi aku tadi tu lebih lama? hmm uh -huh. Kan? Betul. Baik aku mimpi aku tadi tu lebih lama. Betul. Kenapa aku bangun balik Allah Sampai macam tu Sekali kita Betul. punya Thought masa tu kan Ada seorang ni Dia tahu keadaan saya Kawan saya uh -huh. dulu Masa dekat Media uh, Prima Dia tahu kan saya Cubalah berhubung dengan Ustaz ni Dia tengah keluar dengan jemaah Ha, Ini kata kuncinya ni. Saya pergi jumpa dengan Ustaz tu Saya cakap dengan dia Semua Saya menangis pula Di depan ni Sebab kita bercerita kan Saya dalam keadaan lemah Macam ni. Ustaz Apa semua Allah bagi ujian ni abang ha, Untuk naikkan dajak abang Betul Allah bagi ujian ini Untuk hapuskan dosa abang Hapuskan dosa. Dan dia sayang. Ha. Dia sayang. Ini rahmat. So, dia sayang Abang sangat-sangat. Saya masa satu kita tengah lemah. Kita tak boleh hadam. Apa ni Ustaz? Apa ni? Ha, dalam hatilah kan? Sayang macam mana? Aku tak boleh tidur. Mailah keluar dengan kami. Keluar? Okey. Ah, ha, kali ni aku tak, dah tak ada pilihan dah ni. Aku minta jangan keluar sekali dia ajak keluar. Hmm. Mungkin itulah. Mungkinlah itulah. Tapi saya tak boleh relate. Apa dia punya betul. Ni kan? betul Apa yang akan menyelesaikan eh, masalah. memang kita tak boleh comprehend masa tu. Yes Very tak boleh. confused, tak boleh. And then hmm. saya paksa lah. Paksa diri. Aku serah diri. Dulu aku larikan diri, betul. sekarang aku serah diri. Betul. Dengan support daripada Maya pergi hmm. keluar. Tapi that so, is desperation FBI. Desperation eh? Yeah. Yes. Tapi masa kita desperate tu, mm hmm. Masa tu sebenarnya Allah sediakan. Betul. Sebab kita hanya bergantung kat dia. Betul. Kan? Kita hanya bergantung kat dia. Kita dah tak letak dah. Faktor-faktor lain ni sebagai ni. Betul. Dulu kita letak usaha kita. Masa yes. kita duit kita. Masa tu Allah tunjukkan. Uh -huh. Rupa Rupanya bila saya keluar dengan dia orang. Dalam keadaan yang PKP tu. Bayangkan dia orang bawa saya ke mana tau. Satu kelong tengah laut yang dimiliki oleh seseorang. Okey. Kek kanan tu memang dia orang akan belaikan lah. Uh -huh. Tapi kelong tu siap ada tempat untuk solat. Siap untuk mandi dan semua. Uh -huh. Bayangkan tak ada siapa. Kita ya. orang je dalam 10 orang macam tu duduk berzikir bertasbih. Hari pertama saya rasa macam apa ni kan? Ya. Aku dah lama dah tak rasa suasana macam ni. Ya. Kali kedua saya sudah macam ya Allah, saya dah termasuk dalam perasaan itu. Ya. Seronoknya. Kali ketiga, hari ketiga, masa nak berpisah tu saya dah, ya Allah, inilah dia suasana yang telah aku tinggalkan. Ya, Sejak berpuluh tahun yang lalu kerana aku tidak kembali kepada engkau sebetul-betulnya kembali. Selama ni solat apa main-main saja. Mm -hmm. Dan ketika Allah letakkan dalam suasana yang tiga hari itu saya kata inilah dia suasana yang telah pun aku tinggalkan dan patut aku apply hari-hari dalam hidup aku. Betul. Itu. Dan saya lepas balik, mm -hmm. saya balik sedangkan keadaan yang berlainan. saya cakap dengan wife saya, mm -hmm. saya bercerita tentang suasana itu mm -hmm. dan apa wife saya cakap. Mm -hmm. Awak boleh bercerita kali ini. Hmm, Masya so oh, Dia terkejut. Dan saya pun tak sedar saya bercerita. Saya betul. bercerita, saya bercerita. Saya hmm. eh, awak kali ini balik. Sedangkan sebelum ni awak hanya menangis. Hmm. Dan minta maaf saja. Allah, wa'ala Lepas tu, macam mana saya cakap dengan dia ni? ni? Macam tu awak keluar lagi. Eh, awak tak suka saya ke tak? Hmm. Dan episod itu saya keluar dengan jemaah berkali-kali, berkali-kali. Sampai saya heal, saya dapat balik tidur saya ni tau. Kita ni penuhkan diri kita dengan dunia. Dengan apa yang kita, nafsu kita nak. Habis kita tak letak agama tidak letak Allah kan lama-lama benda tu kecacir sebab apa Allah kata stop kan aku nak bagi engkau ni banyak nikmat ni syurga ni apa semua betul. tapi macam mana kau nak masuk dengan keadaan kau macam ni betul. sebab tu dia bagi break dekat kita ni bagi ujian dekat kita ni supaya kita kembali kepada dia ketika itu Allah saya rasa ya Allah Betul lah Ustaz dia tu cakap tadi. Kalau tak jadi benda ni aku tak kembali. Betul. Wah. It's so interesting dan MVSA yeah. dulu kami uh, sebab di Miasa pun kita ada kelas eh uh, kelas agama kan uh, kita ada Tadabur terapi kita hmm. ada uh, apa orang kata kelas-kelas ini bawa oleh ustaz. Jadi um, timbalan uh, presiden kedua Miasa Ustaz Muhammad Nur Delus. Ni dah lama ni saya pun dah tak ingat mungkin 7 8 tahun yang lepas. Hmm. Dalam satu kelas beliau ustaz selalu bagi tahu jemaah bahawa semua orang kalau diuji dengan kesusahan kejut diuji dengan cabaran kesihatan contohnya the turning point will happen it's always easier jadi seseorang individu tu bukan tiba-tiba di bangun pagi dia nak berubah dia pasti okay. ada sesuatu yang berlaku mm. so that becomes the turning point mm. for the person mm. dan saya pada waktu tu FBI ego tinggi kan okay yang berkata-kata tu seorang ustaz hmm. tak percaya ni bila ustaz cakap macam eh kenapa pula ustaz kena ada ujian siapa-siapa pun boleh berubah hmm. ah sekali bila Allah bagi baru baru sedar sebenarnya tinggi hmm. rendah langit ni hmm. Allah bagi ujian dengan kesakitan dengan memberikan sesuatu penyakit hmm. yang kita hilang fungsi dalam kehidupan dan daripada situlah baru kita faham sebenarnya yang kebergantungan hanyalah kepada Allah SWT tak ada orang boleh bantu tak pada doang waktu doang. tu eh, tak ada Nobody can heal you. Orang lain boleh menyokong. Hmm. Okay? Hmm. Be with us. Tetapi ultimately, the healer is only him. Yes. Sebab yes. jalan keluar tu pun Allah yang bagi. Sungguh. Sebab kita doa, kita minta Betul. dekat dia. Jalan keluar. Betul. That was the only thing because... You it, tak boleh imagine it, kan? Ah, tak boleh. Sebab like what you said, atas katil menangis. Saya dekat corner dekat rumah tu, that only corner yang saya duduk setiap hari... Sama juga. Oh, tapi wow. on my prayer mat. Kenapa? Yeah. Because that was the only place I felt safest. Hmm. The only place, the only spot in the house. Hmm. So setiap hari duduk kat situ. Dan di, di situ jugalah rasa nak mati. Tetapi di situ jugalah yang I was healed. So your five months, then berjumpa dengan jemaah tabligh. Hmm. Kemudian balik ke rumah, practice whatever that you have done. Yes. Dan daripada situ slowly that process penyembuhan bermula. Penyembuhan berlaku. Mm -hmm. How right? long did that take you? Lebih kurang agak-agak. Oh, no. Saya so, rasa dalam uh, after that I dapat uh, momentum tu sikit-sikit-sikit. Saya rasa setahun juga. Setahun juga kan? Setahun. Betul. Setahun Sebab dia satu proses Imbak. yang yang lama sebenarnya. You tahu know, I dah lost weight dengan yes. uh, very significant kan Betul? dia punya amount tu. Mm -hmm. So nak dapat weight tu balik pun bukan Betul? senang. Betul. Betul. Ada selera, mm -hmm. appetite untuk makan Betul. dan apa semua. The uh, motivation lagi nak bergerak mm -hmm. ke hadapan. Mm -hmm. And then ada satu lagi benda yang uh, ni walaupun saya tengah seronok keluar dengan mm -hmm. jemaah even sampai 40 hari pun ada. Betul. Sebab uh, wife saya dah suruh keluar lah. Betul. <laughs> Sebab dia nampak Betul. the process. Dia nampak perubahan tu kan. Uh, dia nampak mm. the uh, How it positive. it you. Kan side of it. Lepas tu so, ada satu lagi benda tapi saya tak nak fikir sekarang. Saya cakap mm. apa saya nak buat after this. Oh I see. Daripada segi kerja Dari segi semua semua macam lah. Tapi ai okey sekarang Surahkan ni serahkan kepada Allah. Bila dia orang dah tarbiah hmm. ai semua hmm. yang berlaku Allah punya kuasa makhluk tak ada kuasa kan. Betul. Apa yang kita buat semua atas dunia dengan izin Allah. Kita sakit pun bukan ubat yang menyembuhkan Allah yang menyembuhkan. menyembuhkan dia itu tu semua hanya ikhtiar semata-mata. So saya sejak kali keluar saya dapat tarbiah tu lama-lama ya Allah sedapnya. Sedapnya sedapnya sedapnya. Kan? sedap sangat. bila dengar cerita pasal nabi lagi macam nabi Betul. tempat hujan benda tu jadi seronok seronok lama-lama dia dah jadi sebahagian daripada diri Anita yang paling best sekali bukan saja benda positif berlaku kat diri kita mm -hmm. dia terus merubah keluarga Betul. dan anak-anak baik anak-anak dah mula start solat saya masa tu sebelum sebelum tu kita tak kisah sangat Betul. tak apalah dia orang kecil lagi mm -hmm. tapi bila kita dapat kesedaran nungkit no, kecil tu lah nak kena didih. Itulah dia. Terbalik sebenarnya. Terbalik kita kan. kira dia ni. Betul. Tapi benda tu berlaku sloli sloli sloli. Sampailah satu tahap tu alhamdulillah. Satu tahap tu aku keluar dengan jemaah. And then ada satu jemputan dari uh, sebuah TV. Untuk satu program lah. Okey. Tapi program tu program agama. Okay. Ada orang recommend dia, dia tahu saya ni mm -hmm. tengah keluar dengan apa semua. Mm. Dia orang recommend masa tu program tu host dia siapa Mawi dan Anas so <laughs> itu yang berlaku ceritanya Yeah, so Mawi dan Anas ni mm -hmm. dah lama sebenarnya mm -hmm. dia dia dulu jumpa saya masa saya tengah hoh ha hoh ha mm -hmm. sibuk dah apa semua mm -hmm. tapi bila dia jumpa kali ini dah nampak dia Okay. Memang datang dalam keadaan pakai kopiah apa semua tengah keluar mm. dengan jemaah ni semua yalah, apa yalah. semua kan. Tengah berjanggut apa semua. Dia orang pun tanya macam hmm. ni kan. Dan jangan tu pula jangan salah mun like. hmm. Memang mahu punya production. Dan kemudian saya balik dari program tu. Okey. Saya balik tiba-tiba penerbit radio Zayan Ahmad hmm. call. Dia kata boleh tak kita nak buat satu video call sebab sekarang PKP hmm. apa video call tak boleh invite ke studio. Hmm. So video call dengan FBI untuk Bercerita tentang dia punya situasi mm -hmm. sekarang sebab Mawi dengan Anas jumpa dia dekat satu program. Saya masa tu dah mula dah lama macam mana ni nanti orang tahu. Oh, okey, faham. Stigma, kan? stigma hadir. Stigma <laughs> sudah mula hadir kan. Okay. Masa tu dah tahun kedua. Okey, tahun kedua dah. Masa tu dah hmm. tahun kedua, Saya pun dah seronok keluar dengan jemaah tapi tak buat apa-apa hmm. lagi daripada okay. segi kerja apa semua tak ada. Belum lagi, 2021 dah ni. 2021, betul. Okey. Ni orang pun buatlah. I punya online interview. Okay. Uh, dekat madrasah satu-satu. Uh, satu madrasah tu, ada uh, tengah keluar. Mm hmm. And then. They uploaded it. Uh, on their Facebook lah. Okay. Dekat Facebook Zayan. Hmm. Dengan takdir Allah SWT. video viral. Beratus-ratus ribu view. Mm hmm. Dan ketika viral tu, keluarlah cerita saya macam-macam kan. Potol mm -hmm. ni ambil, portal ni, Pak Azhar, mm -hmm. ya, biar ada masuk tak boleh. Patutlah lama tak dengar apa mm -hmm. semua cerita kan. Tapi saya pun kata tak apalah. Mungkin Allah izinkan benda tu. Bila saya nak fokus nak hijrah tu, saya okay. kata dekat my wife dah. Saya mm -hmm. nak tinggalkan dunia saya dulu. Mm -hmm. Bukan saya nak cakap dunia tu teruk. Mm -hmm. Tapi saya yang teruk. Saya yang banyak lalai. Mm -hmm. Kan. Saya mm -hmm. tak boleh blame semua orang yang ada kat dalam tu. Tapi saya blame myself. Okay of course lah kan kita yang yes, lalai betul kan kita yang tak betul-betul uh, uh, apa orang kata beribadah dekat Allah hmm. semua then kita punya salah lah then saya nak tarik keluar daripada situ hmm. tinggalkan kita nak kena mulakan hidup baru tapi tak tahu apa Okey, faham nah, um, kita nak sambung selepas ini. ni FBI mungkin untuk nak just nak tutup segmen ni FBI hmm. apa yang FBI pelajari tentang diri FBI sendiri hmm. pada waktu FBI bergelut tu hmm. Sebab kita kan Ada banyak muhasabah diri kan Pada waktu tu What did you learn About yourself Saya rasa kita tak boleh uh, Menganggap yang Diri kita ini Memiliki semuanya Okey. Itu satu Dan kita tak boleh terlampau uh, Rasakan Apa yang ada ni Adalah hasil usaha kita And Semuanya kita, dengan izin Allah lah. Semuanya dengan izin Allah hmm. Dan kita tak boleh Bercita-cita terlampau Tinggi sangat hmm. Itu yang saya rasa tak boleh bercita-cita tinggi. Kena Berci tahu limitasi diri. Limitasi diri. Oh, dulu kita dengar kan, mm. you kena aim buat tinggi. High, apa? Aim for the sky. Yes, mm -hmm. aim for the sky. Tapi kalau you tak tunduk tengok rumput di bumi kan, betul. takut you akan jatuh tu berbam. Betul. Itu yang berlaku lah tu. Itu yang berlaku. Mm. Kan? Saya mm. terlampau tinggi ni. Saya mm -hmm. bayangkan diri saya masa tu macam balon yang ada gas helium tu. Mm -hmm. Tunggu kan? meletup kan hmm. tunggu kat atas hmm. dia naik atas kan dia rasa seronok hmm. tapi kat atas tu dia akan meletup so kita kita especially kita hmm. sebagai orang Islam kita ada limit yes sebab itu Allah letakkan agama ni sebagai panduan untuk kita. Quran ni untuk kita ada limit dalam hmm. hidup kita. Sebab kita punya anugerah yang sebenar adalah nanti. Betul. Bukan di dunia ini. Bukan sekarang ini. Tapi Bukan. kalau kita nak cakap benda tu secara... Lama, panjang. Panjanglah panjang cerita ini. Yeah. A journey of humility kan sebenarnya. Mm. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak FBI berkongsi yeah. tentang kisah cabaran-cabaran yang FPL lalui. Moga-moga mm. menjadi pengajaran, pelajaran ya dan juga panduan yeah. dan inspirasi kepada mereka yang mendengar di luar sana insyaAllah. Okey, kita nak ambil berehat seketika. Kembali semula dengan Encik Faizal Ismail ataupun FBI selepas ini insyaAllah. So FB, how are you now? Dan ni macam mana? Still ada simptom-simptom? Kalau simptom ada, how do you manage? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya rasa semua orang ada semua benda tu. Cuma dia nak trigger masa bila ada kamal ataupun ni kan. Betul. Kan. kan? Ha, semua hmm. orang ada benda ni. Cuma kadang-kadang yang ada tu pun dia tak sedar. Hmm. Sampailah. Dia sampai satu peringkat yang boom. Kan? Hmm. Baru tahu benda tu. Tapi, To me, lepas saya dapat the formula tu macam mana, saya akan pastikan ah, tidak bersendirian satu. Okay. Kan? Very important. Ya. Yeah. Hmm. Sangat. Dulu, masa hmm. I early uh, stage tu, saya hmm. rasa macam saya boleh cope. I boleh handle this. Betul. Alone. Jangan-jangan, hmm. oh, jangan-jangan. Saya boleh. Saya depan orang kot ai selalu bercakap apa semua. Takkanlah di sini tak boleh manage rupa-rupanya kita. Tak boleh. Lah. <laughs> rupa-rupanya -rupa Rupa -rupa tak boleh. Rupa-rupanya yang Betul. seorang ni tak boleh langsung yang lain semua kan. Ha, nah, tapi itulah dia. Allah Taala nak tarbiah supaya kita ni hidup dari dunia ni sebenarnya bukan seorang diri. Yes. Berjemaah. Betul. That's berjemaah. the keyword sebenarnya. Ya, ha, berjemaah. Berjemaah. Dia buatlah ni apa? biasa ni semua dia punya so, asasnya. Seorang-seorang tak jadi. Seorang-seorang -so tak jadi. Mm -hmm. Berjemaah. Kalau kami nak buat bisnes seorang-seorang -so tak mm -hmm. jadi. Kan? Kalau jadi pun syok sendiri. Contohnya Betul. macam tu. Betul. Dan ada satu hadis mm -hmm. ni juga bila uh, Rasulullah suruh suruh serum kita Rasulullah alaihi wasallam berjemaah kenapa? Mm -hmm. Sebab kalau seekor kambing tu, mm -hmm. serigala tu nak attack senang dia. Tapi kalau sekumpulan, serigala tengok pun takut. Betul begitu jadi kepada kita uh -huh. kalau kita seorang walaupun kita cuba beramal kita cuba untuk memperbaiki diri dan sebagainya walaupun dengan kaedah agama syaitan akan tetap masuk ha, kau dah cukup ni cukup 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 lama-lama amal kita tu boleh menjadi sombong pun ada betul tapi kalau kita berjemaah kita dapat mengajak betul dan mengajak itu adalah dakwah sebenarnya. Uh -huh. Dakwah sebenarnya adalah satu penawar uh -huh. kepada hampir semua masalah kesihatan mental bagi saya. Ibun masalah kesihatan zahir pun Betul. bagi saya begitu. Betul. Apabila kita berjemaah dan bertakwa. Dan kita kena ingat juga apabila kisah Rasulullah SAW adakah apabila setelah diuji di Taif kena baling batu Betul. dan sebagainya, apa yang Rasulullah buat? Adakah Rasulullah berhenti berdakwah tidak? Rasulullah teruskan, teruskan. Teruskan, teruskan. Kematian Khatijah kematian Abu Talib, Betul. kesedihan tapi Rasulullah tidak pernah berhenti berdakwah kerana dengan dakwah dia tahu Allah akan bagi ganjaran yang besar. Dan apa yang berlaku selepas itu? Allah naikkan Rasulullah daripada Mekah ke Sidratul Muntaha untuk Isra dan Miraj. Itu ganjaran besar. Itu simboliknya bagaimana kita ni perlu involve dengan kebaikan dan mengajak orang ke arah kebaikan. Betul. Wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bil sabr. Dua ayat tu sangat-sangat memberikan kesan. Bila kita renungkan balik dan lepas kita lalui banyak proses ni, rupa-rupanya Allah nak kita ni jadi orang yang bukan saja bagi manfaat kepada diri sendiri, tapi manfaat kepada orang lain. Betul. Itulah yang Nabi suruh sebenarnya. Jadi kewujudan macam biasa ni, Contohnya, bukan saya nak ambil bodek ke apa, tak ada. Hmm. Segala persatuan yang ada dekat sini untuk heal, menandakan yang ada di kalangan kita ni yang perlu bertanggungjawab, untuk ambil tugas untuk mengajak. Mengajak, mengajak. Kerana bila kita mengajak, kita share kita punya experience. Yes. Benda itulah yang akan heal itu. Yes. Itu pada saya bila saya jemput, surau masjid jemput. Setiap kali saya balik, saya rasa lega Alhamdulillah. Saya ada satu level yang kepuasan yang lain. Betul. Bermakna yang kepuasan, kan? Faham. Mana? Itu adalah penawar saya saya rasa akan heal heal healing heal. through helping ni. Betul. Hmm. Itu sangat-sangat penting. Dan saya nak ajak lagi ramai lagi lah. Bukan kita nak kata semua yang ada kat sini mengajar dunia, tidak. Mm -hmm. kan? Tapi kita ambil sedikit masa yang kita ada sekarang ni. Bukan saja untuk memiliki, bukan saja untuk mengajar cita-cita dunia kita. Tapi dalam masa yang sama, kita peruntukkan sedikit masa kita untuk kita mengajak lebih ramai lagi untuk memanfaatkan masa mereka demi orang lain juga. Kita kena buat benda tu. Kalau Give kita seorang-seorang-seorang je, jadi macam belon tadi. Betul. oh, kita melambung entah ke mana. Aduh. Kita rasa masa kita ni tak Betul. perlukan. Kita tak perlu orang-orang lain. Ni. Aku nak kerja cerita-cerita aku je. Tapi sebenarnya Allah wujudkan dunia ni untuk kita bersama-sama. Berjumlah. Hmm. InsyaAllah Reminders benefit the believers kan hmm. Alhamdulillah Terima kasih banyak-banyak FBI FBI mungkin kan kita nak Mungkin nak rumuskan hmm. um, FBI punya perjalanan kepada proses penyembuhan Dan FBI sekarang uh, berada di mana Mungkin saya nak ambil sikit tadi Dekat awal perjalanan tadi Apabila bermulanya uh, pergelutan mungkin Dengan isu kesihatan mental dan sebagainya tadi tu Kan FBI menyebut tadi Bermula dengan uh, Vertigo tadi hmm. Tapi setelah FBI melalui semua ni Sehingga hari ni Do you know what is the crux of the issue? Adakah FBI tahu punca dia tu apa sebenarnya? <laughs> Dah dapat ke? Saya tak tahu lah ini kesimpulan kepada diri saya hmm. sendiri lah. Hmm. Saya rasa saya tak connect betul-betul. No connection with Allah. Allah SWT. No Allah. connection with Dengan religion. Dengan pencipta kita. Betul. Hmm. Apa yang saya buat dulu, ibadah dulu, sekadar macam okey. Cukup, Cukup syarat sajalah. Cukup, hmm. Cukup syarat lah Surat 5 waktu Betul Itu je lah Tapi hmm. dalaman ni Sebenarnya kita tak rasa Macam benda tu Ada satu tanggungjawab Padahal kita memang Diciptakan Allah bagi tahu hmm. kan tidak aku ciptakan Jenis manusia Selain daripada beribadah Kepada aku Betul Only to worship him Yes hmm. Dan satu lagi Adalah Semua yang kita buat Sekarang ni Termasuklah kerja saya Sebagai DJ Hmm dulunya saya tak fikir itu pun boleh jadi ibadah itu ibadah sudah tentu niatkan sebagai ibadah pergi yeah. tak niat sebagai ibadah ha. hmm. tapi dulu betul. saya saya rasa macam okey aku ibadah ke ni tak lah, aku buat bekerja. untuk hmm. dapat, kerja, duit. dapat duit apa je hmm. betul tapi sekarang saya pergi kerja dalam keadaan saya rasa saya tidak bekerja betul Alhamdulillah saya nak menggunakan mic yang saya gunakan dulu hmm. mungkin dulu hanya untuk hiburan hmm. mungkin hanya untuk mengenakan orang panggil langit Astagfirullahalazim Astagfirullahalazim sekarang ni betul mic yang sama aku nak gula, ok lah, apa kata-kata yang boleh aku keluarkan supaya dia tidak menjadi satu yang sia-sia berlalu begitu saja, Betul. dan dalam Insya masa Allah. yang sama, masuk dalam hati orang Betul. untuk orang berubah ke arah kebaikan, oh, insyaAllah Hmm. Itu yang saya selalu harapkan mereka-mereka kan yang ada platform ni kan FPI Platform ni penting, Allah dah bagi platform kepada kita Platform ni tanggungjawab sebenarnya hmm. Hmm. Macam mana kita nak gunakan platform yang kita ada sebaik mungkin, semampu kita Dulu kita tak fikir kan? Dulu tak fikir Nasib <laughs> hmm. hmm. baik Allah panjangkan umur ni <tuh> Supaya now kita dah sedar Betul. Allah dah ketuk kepala dah, dah bagi terlentang dah Hilang fungsi dah pun dalam kehidupan hmm. Hmm. Untuk kita sekarang ni untuk give back dan bila kita give back mm -hmm. kita dapat lebih lagi daripada apa yang yeah, kita nak. Lebih. Okey, event mungkin sebagai soalan penutup lah. Hmm. Ha, buat pendengar-pendengar Real Conversations with Anita bagi menonton melalui YouTube dan juga Spotify. Pesanan FBI kepada mereka yang mungkin sedang bergelut, mungkin mencari jalan keluar untuk FBI. Oh, masya-Allah. Okay. Bismillah. Silakan Allah. Kepada semua yang tengah mendengar sekarang ini, dekat semua platform mana-mana sekalipun, segala apa yang wujud di atas dunia ni, Masalah Allah ke? kan nikmat ke anugerah ke rasa seronok rasa sedih gembira semua itu satu je yang memilikinya Allah SWT tapi sebab kita ni suka relatekan dengan yang seronok yang memuaskan hati kita tu dengan kita sehingga kita lupa apabila kita bersedih kita bersedih ni kita tak dapat nak terima bila kita dirundung dengan masalah Akhirnya kita rasa macam Kita nak tackle masalah tu Kita sendiri juga yang nak buat Dan akhirnya dia masuklah dalam fasa tu Sebab kita tak boleh selesaikan semua Kita cuba, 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 cuba Sebenarnya apa saja yang Allah bagi Ketika ini masalah mana sekalipun Mungkin semua ada yang tengah dengar sekarang ini Ditimpa kebimbangan, anxiety Ada yang mungkin masuk depression Pada saya Kalau boleh tengok ayat Al-Baqarah 155. Wala nabluwan nakum bishai'im min khawfi wal ju'in. Di situ Allah terangkan apa tu? Aku tidak aku timpakan kepada kamu semua ujian ya seperti kehilangan harta benda tanaman apa semualah kehilangan nyawa aku timpakan kepada kamu semua ini Allah kata ni bukan kita je aku bagikan kau semua ujian ni tapi Allah pujuk satu je wabashiris sabirin Berilah kabar gembira kepada mereka yang sabar. Betul. Kan? Dan mereka yang masa alladziina idza asabat hum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mereka yang sabar ini apa? Mereka yang ditimpa musibah, mereka kembali kepada Tuhan mereka, hanya kepada engkau kami datang, kepada engkau kami kembali. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maknanya apa? Itu dah tarbiah. Allah nak suruh kembali dekat dia. Kembali, kembali, kembali. Tetapi dalam fasa kembali itu, kita perlukan proses. Yes. Jangan malu. Betul. Ha, itu je. Jangan malu untuk masuk ke proses itu. Ada orang dia kata, okay, aku dah tahu dah fasa kembali kepada Allah. Aku kembali, dah kembali. Hmm. Tapi dia tak sampai lagi sebab dia terlampau drastik. Yeah. Dia nak buat solat rokaat, 100 rakaat sehari. Hmm. Akhirnya Betul. dia akan penat. Hmm. Akhirnya saya akan tipu dia. Tapi you kena proses. Prosesnya bermula dengan apa? Community. Berjemaah. Kena ada jemaah yang Uh, ada seorang guru pembimbing betul penting anda sihat you yes kalau skru pun kan skru nak masuk dalam tu hmm. dia tak boleh start terus dia punya gigi-gigi semua tu patah nanti kan dia kena reset. slowly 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 <laughs> slowly sampai tap <laughs> betul ketat masa ketat tu dah tak boleh nak dibuka kembali Susah lah insyaallah itu je lah ya, daripada saya dan saya harapkan perkongsian yang tak seberapa ni dapatlah dimanfaatkan. Bukan saja untuk semua yang mendengar. Hmm. Tapi untuk sebagai reminder untuk hmm. diri saya. Hmm. Setiap kali keluar, ini pun healing proses juga. Setiap kali keluar, dia dakwah untuk diri. Aku tengah bercakap dengan diri aku ni. Dan saya risau kalau saya tak keluar, tak bagi talk ataupun bagi ceramah dekat hmm. surau masjid. Dalam jangka masa yang lama, hmm. akhirnya aku lupa. Betul. Dan itulah yang saya praktikkan juga di Zayan. Di mana saja saya berada sekarang ini aku kena bagi tahu kepada orang dalam usaha untuk memperbaiki diri. Masya-Allah. insya, Allah. insya, Allah. insya Allah. FBI thank you so much uh, banyak sebenarnya yang kami dapat pelajari daripada proses uh, perjalanan kepada penyembuhan ataupun kembali kepada syifaq ni ya. Hmm. Uh, FBI dan sudah tentu saya sebagai uh, seorang pejuang sendiri dan bukan saja presiden Miasa Malaysia sudah tentu banyak yang dapat relate dengan kisah alhamdulillah, uh, alhamdulillah. perjuangan proses uh, penyembuhan FBI sendiri Dan sudah tentu ya um, Saya sendiri apabila uh, bergelut diuji dengan penyakit mental ni Walaupun dah melalui proses penyembuhan Tetapi sudah tentu um, sekali-sekala Allah jentik balik hmm. Dan ini penting sebenarnya Sebab kalau tak macam FBI katakan hmm. tadi Kita lupa kita lalai dan kita leka Sebab kita manusia We Betul. forget Bila kita dah sihat ni FBI Kita lupa dah kita dah mula dah nak macam ke dunia balik. Betul. Patut Allah bagi. Alhamdulillah. Sekarang ni job tengah banyak ni. Ha, job lah. Itulah macam dia. Mana ni? Ha, macam mana? Awak bawa saya balik ke sini. Ya, ha, betul. <laughs> Jadi ini penting sebenarnya kan FBI. Ha, melawak melawak juga sangat, tapi betul. tapi ini topik yang serius hmm. ha, dan kita sangat mengharapkan kepada anda ya ha, yang berjuang di luar sana ha, sebab bagi saya komponen spirituality ataupun kembali kepada agama ni satu Key component Bagi key. proses penyembuhan Saya sendiri Saya it's a It's a key component To my recovery mm. It helped me a lot Macam dulu Macam FBI katakan Dulu Baca Quran baca, Sekadar membaca baca. Cukup syarat. Solat sekadar solat Tetapi tidak menghayati Dan tidak ada connection Dengan Allah Walaupun oh. bukanlah Connection saya dengan Allah Hari ini macam sangat dahsyat Tetapi we can feel it yes. The sweetness Of the ibadah tu Alhamdulillah Allah bagi mm. Mungkin bukan Every single day Tetapi kita dah pernah rasa Alhamdulillah yes. Dan apabila kita akan rasa benda tu apabila kita dah lama tak ngaji. Katakan kita tinggal sehari pun, Betul. kita dah kisah. Betul. Kita tak solat awal waktu kita ada rasa. Itu hmm. tandanya insya-Allah mudah. Insya kita dah dekat Insya Allah. dengan Allah SWT Alhamdulillah. Hmm. Jadi terima kasih banyak-banyak uh, FBI kami doakan sama-sama semoga Allah berikan kesembuhan yang sepenuhnya Ameen. dan terus uh, menjalankan jihad ini ya. Jihad dia kita panggil. Benar ah, jihad insya-Allah ya FBI. Jadi um, mungkin itu saja perkongsian hari, ini. hari ini. Alhamdulillah kasih Anita Terima kasih banyak-banyak. That is it folks bersama dengan Faizal Ismail ataupun lebih dikenali lebih mesra dikenali dengan FBI dalam Real Conversations with Anita dan nantikan kami setiap hari Rabu di Spotify dan juga YouTube Miasa Malaysia. Jumpa nanti. Join us for real conversations with Anita where mental health matters brought to you by Miasa Malaysia.